Dan ini adalah customer kita. Semua ni customer backingan dia order satu gasket sahaja. Weight 110 53mm lah. Brand daripada Ashuka. Hai guys, hari ni kita dah tunjukkan merchandise terbaru kami, Wan Rizwan. Rice and biasa. Tuan-tuan dan puan, ini adalah merchandise baru kami. Jadi kepada yang berminat, boleh terus kontak kami. Support anda, memberikan kami semangat untuk meneruskan video-video terbaru kami pada masa hadapan. Dan ini adalah customer kita. Semua ni customer backingan dia order satu gasket sahaja. Weight 110 53mm lah. Brand daripada Ashuka. Dan satu head block yang telah diorder sekali, satu set sebenarnya. Ada iklan terdekat dalam Shopee. Harga pun murmur cantik saja bosku. Head 237 dan block saiz 60. ESPADA Kriss110.